Assalamualaikum dan bertemu saya lagi Syahril di Westpeak Channel bagi memberi penjelasan mengenai barang elektrik di rumah. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah subscribe di channel saya. So kepada sesiapa yang belum subscribe lagi, korang boleh subscribe, share and like, okay? Alright, untuk video kali ini di atas permintaan ramai saya akan memberi penjelasan dan sedikit orang kata first impression untuk TV 4K daripada Sony iaitu model X9000H. Okay, stay tune. Okay, first thing kita cerita dulu pasal design lah. Okay, design dekat sini apa yang boleh saya dapati, saya nampak dekat dia punya tepi frame TV tu dia mempunyai sedikit aluminium bezel. Okay, nampak macam chrome sikit sebab kebanyakan kalau kita tengok frame TV dekat TV semua dia macam plastik hitam lah. So yang ni dia ada aluminium bezel sikit. Okay, it's quite nice lah. Okay, dan dia punya frame pun tak terlampau tebal sangat, nampak macam frameless. Okey, untuk model X9000H ini dia mempunyai 4 saiz pilihan iaitu 55 inci, 65 inci, 75 inci dan 85 inci. Okey, untuk model ini dia menggunakan full array direct LED dengan local dimming technology. So dari segi brightness kita boleh tahulah full array direct LED ni dia memang terang lah compare dengan backlight jenis-jenis backlight yang lain, contoh macam Edge ataupun direct LED. So kalau korang nak tahu jenis-jenis backlight LED yang berada di pasaran sekarang, korang boleh check out video saya berkenaan backlight LED. So oleh kerana dia menggunakan full array direct LED, so dia menggunakan VA panel lah untuk dia punya LCD type. Okay, sebab kalau dia guna full array memang dia kena guna VA panel sebab IPS ni dia biasanya dia kena pakai reflector lah. Okay, so sekarang dekat pasaran memang tak ada lagi full array dengan IPS panel. Walaupun model ini hanya mempunyai 750 nits peak brightness, tapi dengan teknologi full array dengan local dimming, so korang boleh enjoy HDR experience tu dalam keadaan bilik yang terang. Tapi nak lagi feel, nak lagi cantik, korang boleh enjoy dalam bilik gelap. Model X9000H juga kompatibel untuk proses format HDR seperti HDR, HDR10, HLG dan juga Dolby Vision. Okay, dengan 4K X Reality Pro, ia akan analisis setiap scene pixel by pixel dan teknologi pattern yang amat canggih supaya korang boleh enjoy best image possible. Okay, dengan X1 4K HDR processor ni pula, dia telah improve real life processing image compare dengan previous punya processor. That means processor yang sebelum ni lah. Dengan processor ini juga ia akan upscale apa juga resource resolution yang anda gunakan near to 4K lah. Okey, True Luminous teknologi memaparkan ekspresi color yang jauh lebih banyak jika dibandingkan dengan konvensional LCD yang biasa. Dengan lebih memfokuskan warna hijau di dalam color RGB mereka, menurut artikel daripada MIT Technology Review, True Luminous display meningkatkan color gamut 50% lebih besar daripada konvensional LCD biasa. Okay, so TV ini mempunyai built-in Wi-Fi, so korang boleh connect Wi-Fi dekat rumah korang. Satu Ethernet input ataupun LAN cable input. Dia ada Bluetooth function juga jika korang nak connection melalui soundbar ataupun korang ada wireless keyboard. Dia juga mempunyai Chromecast built-in, Apple AirPlay dan juga Apple HomeKit function. Dan ia juga mempunyai 4 slot untuk HDMI cable which is agak banyak jugalah. So kalau kita compare dengan kebanyakan TV-TV yang lain, kebanyakan dia orang bagi HDMI slot ni 3 saja. So tapi untuk model ni dia bagi 4. Contoh macam saya lah, saya boleh guna satu untuk Astro, satu untuk PlayStation, satu untuk Xbox dan satu lagi untuk home theater. Okay, untuk connection ARC. So macam saya sebut tadi, dia juga support ARC. Kalau korang tak nak guna HDMI untuk audio digital, korang boleh connection menggunakan optical juga. So optical punya input pun dia ada juga. Dan TV ni dia agak bagus juga sebab dia ada dua jenis audio output. Yang pertama dia ada menggunakan digital audio out kalau korang guna optical, ataupun satu lagi untuk 3.5mm jack. Okay, so kalau macam korang nak connect headphone ke, okay, so dia ada dua jenis. Sebab sometimes ada TV yang kemungkinan dia ada optical, ada yang kemungkinan dia hanya ada analog saja. Okay, and then yang last kali dia ada dua slot untuk USB input. So untuk USB input ni dia boleh baca almost kebanyakan semua file yang berada di pasaran sekarang, tapi dia tak boleh baca, tak silap dia tak boleh baca RMBB lah.
Okay, tapi ada ke orang tengok RMDB sekarang ni kan? TV dah cantik 4K, takkan nak tengok gambar file macam 3GP. Aduh. Okay, dia ada pelbagai picture mode seperti Vivid, Standard, Cinema, Game, Dolby Vision Bright, Dolby Vision Dark, dan satu lagi picture mode yang menarik perhatian saya ialah Netflix Calibrated Mode. Okay, so apa maksud Netflix Calibrated Mode ni? Okay, kalau korang tonton Netflix dan dia ada setting yang korang boleh on kan Netflix Calibrated Mode ni, okay, dia akan settingkan supaya ia akan recreate balik movie tu kepada originally mastered by director. So maksudnya korang boleh tengok balik picture quality yang first director movie tu buat. Okay, saya pernah try Netflix Calibrated Mode ni. So bila saya turn on kan Netflix Calibrated Mode ni, automatic picture quality ni macam saya enjoy dekat movie ataupun wayang lah. Okay, tapi saya dapati bila kita turn on kan Netflix Calibrated Mode ni, automatic dia punya motion rate tu saya nampak macam dia reduce sikit. So gambar tu dia ada nampak macam jerking sikit lah. Okey, dari segi sound untuk speaker TV ini, dia mempunyai dua speaker di bawah TV dan dua tweeter di permukaan tepi skrin. So dia letak dekat tepi. Okey, power output untuk speaker ini ialah 10 watt di bawah dan 10 watt di atas. Maksudnya 10 watt untuk speaker di belah bawah tu, 10 watt lagi untuk tweeter di belah tepi tu. Dan juga untuk TV ini dia support juga sound processing seperti Dolby, Dolby Atmos dan DTS. TV ni menggunakan Android operating system dengan storage sebanyak 16GB di dalam TV. Tapi kalau macam korang nak tambah storage tu, korang boleh guna external hard disk dan dia boleh support sehingga 128GB. Okay, kalau korang cari Android TV, kalau kita cerita pasal Android punya function, saya lebih prefer Sony punya Android TV lah. Sebab kita tahu kebanyakan brand sekarang, diorang ada juga keluarkan Android TV. Tapi saya lebih prefer Sony sebab Sony punya Android TV dia lebih menggunakan Android version yang lebih baru dan juga storage yang lebih besar. So tak adalah TV tu kalau kita turn on dia agak tunggu lama je sikit nak buka kan. So Android TV untuk Sony dia tak ada problem macam tu, okay? Alright, kalau korang jumpa salesman yang jual TV Sony ni, dia akan cakap, bang, TV ni memang orang kata pasangan ideal untuk PlayStation 5 yang akan keluar nanti, okay? So kenapa dia cakap macam tu? Sebab TV ni dia menggunakan 120Hz panel. So dia boleh support 4K 120fps. Tapi, dia ada tapi dulu, okay? So, misal kata kalau korang beli sekarang TV tu, korang tak dapat enjoy lagi 4K 120fps. Yes, kita tahu sekarang dia menggunakan panel 120Hz. Tapi, version HDMI yang dia gunakan still version 2.0 dan bukannya HDMI version 2.1. So kebanyakan orang tahu dengan hanya HDMI 2.1 saja baru kita boleh enjoy 4K 120fps dan juga VRR ataupun Variable Refresh Rate dan juga untuk eARC Audio Out Supported. Sebab tu kalau korang tengok dekat website Sony, dekat video signal output dia hanya tulis 120Hz untuk Full HD resolution saja. Kalau kita tengok dekat 4K punya resolution, dia maksimum sehingga 60Hz saja. Dan juga kalau korang tengok dekat belakang TV, dekat HDMI punya input, dia hanya menggunakan ARC dan bukannya eARC. Sony bagi tahu yang dia akan ada firmware update untuk model ni, tapi dia tak clarify lagi bila dia akan ada firmware update untuk HDMI 2.1. So saya rasa mungkin dia akan tunggu sehingga PlayStation 5 keluar ataupun PlayStation 5 launch baru dia akan update lah. Ataupun kemungkinan dia takut nak taruh dulu HDMI 2.1, takut-takut PlayStation 5 dia tak ada features 4K 120fps. Oh, ini kalau fanboy PlayStation dengar ni memang kena maki lah saya. Overall untuk input lag bagi saya agak bagus untuk anda bermain fast pace game untuk semua jenis resolution. Tapi jangan lupa untuk anda turn on kan dia punya game picture mode. Okay, sebab kalau anda gunakan picture mode yang biasa, saya dapati dia punya input lag agak tinggi.
Akhir sekali, overall bagi pendapat saya mengenai X9000H ni, ia mempunyai spek yang agak bagus dengan harga yang agak berpatutan untuk dibeli. Untuk TV yang menggunakan full array local dimming, model ini antara yang termurah yang saya rasa boleh anda dapat di pasaran sekarang. So itu sajalah review saya mengenai TV ni. Harap-harap dengan info yang saya bagi ni dapat membantu anda. Dan jikalau kemungkinan ada feature-features ataupun something yang related dengan TV ni yang saya tak sebut, anda boleh komen dekat bawah. Okay, so mungkin saya akan clarifikan dekat komen lah. Dan jikalau anda ingin saya memberi penjelasan mengenai certain model TV yang berada di pasaran sekarang, anda boleh komen juga dekat bawah. InsyaAllah kalau ada masa saya akan buat video explanation tentang model tersebut. Okay, so setakat itu sajalah video saya untuk kali ini. Semoga kita akan berjumpa lagi di next video saya yang akan datang. Okay, sekian, Assalamualaikum dan terima kasih kerana menonton.